kita ke nanti naik Wonderland di Selayang, Selangor, kawan-kawan. Jom jalan-jalan dengan saya ya semua. Nanti naik Wonderland banyak tarikan yang menarik seperti rumah ulang, pelayaran 99, 12 zodiak dan lain-lain lagi. Ada pelbagai itik dan angsa di sini. Kita juga boleh beri makanan dekat itik-itik dan haiwan yang lain. Tapi kena beli dulu ya. Dan burung merak pun ada kat di sini. Arnab yang comel pun ada di sini. Jom kita tengok haiwan-haiwan yang lain ya kawan-kawan. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Sambil tu, kita boleh bergambar di zon 12 zodiak untuk membuat kenangan. Ada kawan-kawan. Ramai.
pun ada di sini. Kita boleh tengok keindahan malam di sini, kawan-kawan. Sini, kawan-kawan dapat mengenali sebahagian haiwan yang ada. Jadi, bagi saya tak rugi sesiapa nak datang ke sini. Sebelum balik, kita tengok kolam ikan dulu ya. Terima kasih kawan-kawan yang sudi menonton video saya. Bye-bye, nanti kita jumpa lagi ya.